Assalamualaikum. Saya Faiz Sejuk Sepan. Kau nak cerita tentang kenangan berhari raya, kenangan yang memang real ataupun memang betul-betul kenangan punya, dekat Konti lah, beraya di Konti. Yang rasa je tahu macam mana kenangan beraya kat Konti. Dan sebelum pandemik, saya dan isteri sempatlah berhari raya. Ini memang kenangan beraya di perantauan di Sofia, Bulgaria. Malam raya, buka puasa sehari kat situ. Dan juga pagi raya tu sempatlah solat Aidilfitri di Masjid Bani Abashi. Takbir raya sama-sama ramai-ramai. Saya sebab ramai jemaahnya, so di perkarangan masjid tu lah. Dan walaupun jauh dekat Sofia kan, di Balkan sana tu, tapi saya tetap dapat menikmati juadah Malaysia, juadah tempatan. Kita ada ketupat palas, ada rendang saya bawa siap-siap dari Malaysia, dan kuih-kuih raya yang kawan-kawan kirim. Lepas tu saya macam ni lah, busananya, penampilannya pusing satu pekan Sofia tu. Orang-orang tempatan pun tanya datang dari mana. Alhamdulillah sempat saya promote Malaysia. Apapun, selamat hari raya saya ucapkan. Maaf zahir dan batin. Assalamualaikum.